Telekom Malaysia TM Berhad menyempurnakan tanggungjawab zakat perniagaannya bagi tahun 2019 berjumlah RM211,062 kepada Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS. Timbalan Pengurus Pejabat Pengurusan Telekom Perlis dan Kedah Muhammad Syafari Ahmad mempersembahkan sumbangan kepada Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamlulai di jejawi Sungai Adam Kangar pada majlis berkenaan 500 pek juadah berbuka puasa. Sumbangan TM Berhad turut diedarkan melalui 20 amil kariah dari seluruh Perlis kepada golongan asnaf terpilih. Selain itu, Tuanku Syed Faizuddin menyampaikan sumbangan bantuan zakat MAIPS kepada 30 asnaf terpilih daripada kalangan anak kariah masjid berkenaan.